Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah puding putih telur dengan sos custard. Satu hidangan manisan yang mudah disediakan dengan hanya beberapa bahan asas. Untuk tips dan rahsia untuk membuat puding seperti ini, jom kita ke dapur. Kita perlukan putih telur dari 2 biji telur. Pastikan tidak ada kuning telur yang tercampur. Putih telur tidak dapat kembang dengan baik jika ada kuning telur. Kita juga perlukan 120 gram tepung jagung dan 80 gram gula. Masukkan tepung jagung ke dalam periuk tapi jangan nyalakan api dahulu. Masukkan gula. Tambah 1 cawan air dan larutkan tepung jagung seperti ini. Dan kacau perlahan-lahan. Jangan tambah terlalu banyak air untuk elakkan tepung jagung bergumpal. Bila sudah larut sepenuhnya, tambah 1 liter atau 4 cawan air lagi. Kalau suka, boleh tambah suku sudu kecil berwarna merah atau warna yang anda suka. Kacau sehingga larut sepenuhnya. Nyalakan api dan terus kacau campuran untuk elakkan bahagian bawah berkerak. Pastikan api tidak terlalu besar. Campuran akan semakin pekat dan warnanya akan semakin gelap. Proses ini akan mengambil masa lebih kurang 8 hingga 10 minit. Bila sudah masak, rupanya begini. Kalau masih belum subscribe lagi, sila subscribe di YouTube, tekan butang loceng dan follow di Facebook dan Instagram. Jangan lupa like, komen dan share. Untuk resipi lengkap, boleh layari laman web Nasi's Kitchen di nasiskitchen.com. Sekarang kita pukul putih telur sehingga kembang. Saya gunakan hand mixer, tapi kalau guna pemukul tangan pun boleh, tapi akan mengambil masa yang lebih panjang. Gerak-gerakkan mixer supaya kita dapat memaksimalkan kandungan udara dalam putih telur. Lagi banyak udara, lagi ringan hasil puding. Bila sudah kembang seperti ini, tambahkan 1 sudu kecil vanila. Pukul lagi sehingga sebati. Putih telur yang telah kembang perlu dicampur sedikit demi sedikit ke dalam campuran tepung jagung yang kita masak tadi. Campuran tepung jagung masih panas dan akan memasak putih telur. Pecah-pecahkan gumpalan putih telur supaya bercampur dengan sekata dengan campuran tepung jagung. Lepirkan permukaan atas seperti ini dan gaulkan dari bawah ke atas. Campuran yang mulanya merah gelap akan bertukar perlahan-perlahan menjadi merah jambu seperti ini. Sekarang kita masukkan puding putih telur ke dalam acuan. Basahkan bahagian dalam acuan supaya pudingnya mudah dikeluarkan dari acuan. Ulang sehingga semua puding diisi dalam acuan. Biarkan sejuk sebelum dimasukkan ke dalam peti sejuk untuk minimal 6 jam ataupun semalaman. Untuk membuat sos custard, kita perlukan 2 tin susu cair, dan 750 ml air. Tambah 150 gram atau 8 sudu besar gula. Panaskan dengan api sederhana. Kita juga perlukan 60 gram atau 3 sudu besar tepung custard yang dicampurkan dengan sedikit air untuk memekatkan sos custard. Pastikan tepung custard larut sepenuhnya seperti ini. Bila susu dah mula berbuih di tepi periuk, masukkan larutan tepung custard perlahan-lahan. Kacau, jangan tak kacau. Bila sos custard mula kelihatan pekat, padamkan api dan ketepikan.
Untuk kastad yang lebih lemak, boleh tambahkan 1 hingga 2 biji kuning telur. Tuangkan sedikit daripada sos kastad yang panas ke dalam kuning telur dan kacau. Jangan masukkan terlalu banyak sos kastad terlalu cepat kerana ini akan menyebabkan kuning telur masak dan tidak boleh dicampur balik ke dalam sos. Tambah lagi sos sedikit demi sedikit sehingga mangkuk kuning telur berasa panas. Sekarang masukkan ke dalam sos kastad dan kacau perlahan-lahan. Sos kastad akan menjadi lebih pekat. Akhir sekali, tambah 1 sudu kecil vanila. Biarkan sos sejuk sebelum dimasukkan ke dalam peti sejuk, minimal 6 jam ataupun semalaman juga. Bila kedua-duanya sudah cukup sejuk, tuangkan sos kastad ke atas puding seperti ini. Untuk melengkapkan lagi manisan ini, hidangkan puding dengan koktail buah-buahan seperti ini. Ada bermacam-macam lagi resipi di channel ini. Selamat mencuba!